Bismillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa Amma ba'd Apabila Allah subhanahu wa ta'ala Mengutuskan Ibrahim alaihi salam Ke Baitullahil haram Ataupun ke tanah haram Makkatul mukarramah Dan memerintah Ibrahim agar meninggalkan Isteri dan anaknya Di tanah dan bumi yang kering kontang Yang tidak memiliki air dan sebagainya Ha, Nabi Ibrahim AS melaksanakan perintah yang Allah SWT tuntut kepadanya tanggungjawab sebagai seorang Nabiullah sebagai seorang Rasulullah Ibrahim menunaikan perintah yang telah Allah SWT arahkan ke atasnya dan Ibrahim berdoa kepada Allah kata Allah di dalam Al-Quran wa idhqala Ibrahim Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu minathamarat Man aamana billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umti'uhu qalilan thumma attaruhu ila adabil maksudnya dan apabila Ibrahim alaihi salam berdoa kepada Allah wahai tuhanku jadikanlah bumi ini bumi yang aman bumi ini bumi yang aman dan kurniakanlah rezeki kepada ahli-ahlinya yakni kepada penduduknya daripada uh, tanam-tanaman yang subur dan juga uh, tanam-tanaman yang subur ini rezeki yang baik ini dikurniakan khusus untuk mereka-mereka yang beriman kepada Allah dan juga beriman kepada hari akhirat. Dan adapun orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah tetap berikan kepada mereka kenyamatan yang sementara, kalilah yang sedikit. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala akan campurkan mereka ke dalam neraka jahanam. Itulah seburuk-buruk tempat kembalinya manusia. Dalam ayat ini jelas orang yang mendiami Makkahul Mukarramah yakni tanah haram sama ada Makkah sama ada sama ada Madinah Madinah yang didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Makkah yang didoakan oleh Ibrahim keberkatan dan tanah haramnya Di sana terdapat orang yang mana mereka beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat mereka berjaya dalam urusan perniagaan mereka mereka maju okey dan di sana juga ada orang yang tidak beriman yakni tidak beriman dalam erti kata tidak beramal mungkin munafik dan sebagainya juga berada di situ bersama-sama membangun merasai kenikmatan dan keberhargaan zati yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan dan anugerahkan cuma perhitungannya dan neraca timbangnya yang sebenar adalah di akhirat kelak di dunia mereka mungkin berbangga dengan nikmat-nikmat yang mereka perolehi jadi apa yang ingin cuba saya sampaikan apabila Allah Subhanahu wa taala sendiri menyatakan di sana terdapat orang yang beriman, di sana terdapat orang yang kufur pada nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala anugerahkan. Kita berbalik kepada topik fokus perbincangan pada kali ini iaitu tentang pembinaan dan pembesaran Masjidil Haram dan Masjidil Nabawi. Kerana ada sebahagian tumahan dan juga juga sebaran cakap-cakap ha? orang bahawasanya bandar Mekah ataupun bandar mana nak dijadikan seolah-olah seperti Las Vegas. Ha? Jadi kemajuan, bermegah-megahan, bermewah-mewahan, bangunan yang besar dan sebagainya. Saya katakan kita boleh melihat daripada dua perspektif sama ada positif dan juga negatif. Mungkin mereka melihat dari sudut pandangan yang negatif, perspektif yang negatif, iaitu pembesaran dan bermegah-megahan dengan masjid yang indah dan mewah. Memang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut di dalam hadis antara tanda-tanda dan ciri-ciri dan tanda-tanda kiamat adalah mendirikan masjid-masjid yang indah, masjid-masjid yang besar dan mewah. Contohnya. Okay. Walau bagaimanapun Pembesaran Masjidil Haram Pembesaran masjid Nabawi Oleh Khadibul Haramaini Syarifain Ha, oleh uh, raja Saudi sendiri ha, atas usaha untuk memastikan uh, masjid tersebut mampu memuatkan ataupun mem memaksimumkan kehadiran jemaah untuk melaksanakan uh, haji ataupun umrah. Itu adalah usaha mereka. Jadi sewajarnya kita di sini kita uh, perlu pertimbangkan untuk kita mengeluarkan sebarang kenyataan. Ha? cuma mereka cuba uh, membuat atau membina masjid yang benar-benar berkualiti dari sudut binaannya dan dibesarkan uh, masjid tersebut itu tujuan uh, pembesaran kita kena lihat dari sudut tujuannya innamal a'malu binniat setiap amalan berasaskan niat cuma daripada perspektif yang lain yang negatif ha? mungkin orang melihat ia kategori bermewah-mewah menggunakan barangan yang mahal sudah tentu bayaran yang mahal dan sebagainya. Ha, jadi itu itu sebenarnya perkara yang sangat subjektif. Kita tidak boleh semena-mena menuduh manusia lain bersangka buruk kepada usaha-usaha dan kebaikan orang. Sedangkan manfaat manfaat yang ada pada hari pembahasan pada hari ini dimanfaatkan oleh seluruh umat Islam seluruh dunia. Yang datang ke Mekah yang sudah semestinya kita pada hari ini kalau yang pergi pada hari ini dia kata-kata sempitnya ramai orang bayangkan orang yang pergi lima uh, tahun, sepuluh tahun yang lalu lima belas tahun yang lalu, dua puluh tahun yang lalu sudah semestinya keadaannya lebih sukar pada hari ini manusia makin bertambah perlaksanaan kota-kota haji makin bertambah maka sudah tentu perlu ada tempat yang lebih besar maka langkah baiknya kita menuntut diri, kita bersangka baik kepada orang ha? sebelum daripada kita mengeluarkan sangkaan-sangkaan yang buruk. Letak dahulukan sangkaan yang baik. Kerana jika kita tersalah dalam sangkaan yang baik, lebih baik daripada kita tersalah dalam bersangka kepada orang dengan sangkaan yang buruk. Kerana kata Nabi di dalam hadith, Iyakum wa dhanna fa inna dhanna hadith. Hendaklah kamu menjauhi sifat zan. Sesungguhnya sifat zan itu sedusta-dusta perkataan. Ha? Wallahu'ala.